Berikut adalah 10 intipati yang diketengahkan dalam tawaran khas manifesto Pakatan Harapan Sabah. Mengembalikan 20% royalti minyak daripada Sabah. Ini nombor temberang. Atuk kata kerajaan akan memenuhi janji menyalurkan royalti 20% kepada negeri-negeri pengeluar minyak. Tapi bila mereka masuk bulan September, tak boleh buat apa-apa dengan alasan jika dilaksanakan ada kemungkinan operasi Petronas akan lumpuh. Inilah janji-janji palsu mereka yang sengaja mereka buat kerana untuk mengaburi rakyat Sabah. Mengembalikan semula 50% peralihan cukai persekutuan yang dipungut dari Setebal. Apa sudah jadi? Sudah 20 bulan masih diam-diam. Ingatkan lagi sewaktu PRK Kimanis. Genap 20 bulan mentadbir Sabah, masih tiada lagi berita. Sampai timbalan ketua menteri kena ingatkan kepada LGE. Selepas kena tegur, baru nak bagi. Cukai lain macam mana? Cukai hasil, cukai tanah, cukai langsung dan tidak langsung. Menyalurkan peruntukan pembangunan daripada persekutuan sebanyak 1/3 kepada Sabah dan Sarawak dengan anggaran 15 bilion setahun. Peruntukan ini 2 kali ganda lebih besar daripada jumlah yang diberikan oleh Barisan Nasional. Apa yang terjadi? Sabah cuma dapat 5.2 bilion ringgit untuk tahun 2020 sahaja. Yang ini jauh tersasar dari manifesto tipu oleh Pakatan Harapan dan Warisan. Saya ambil contoh, pada tahun 2016, Sabah mendapat 3.49 bilion ringgit. Tahun 2017, Sabah mendapat peruntukan sebanyak 3.784 bilion ringgit. Tahun 2018, Sabah mendapat bajet sebanyak 4.1 bilion ringgit. Manakala pada tahun 2019, Sabah mendapat bajet sebanyak 5.0 bilion ringgit. Mengembalikan otonomi Sabah kepada 7 bidang kuasa pentadbiran, yaitu perdagangan dan komersial, pengangkutan dan komunikasi, bekalan elektrik, pendidikan, kesehatan, pelancongan, buru dan kebajikan sosial. Sabah akan memiliki kuasa mengawal 7 bidang pentadbiran terpenting tanpa menjadi pak turut kepada kerajaan persekutuan. UMNO Sabah diberi otonomi untuk menentukan hala tuju Sabah sendiri dengan bantuan dan sokongan Barisan Nasional Semenanjung. Tidak perlu pun UMNO umum dalam manifesto. 22 bulan memerintah, satu pun tak dapat dan tak selesai. Sehingga kan Menteri Pembangunan Laut Bandar Sabah, Datuk Iwan Benedict terpaksa mengingatkan atuk. Pendek cerita, kerajaan Tun M memang tak menghormati pun otonomi Sabah. Ketua Menteri tidak boleh memegang jawatan sebagai Menteri Kewangan dan dihadapkan kepada 2 penggal saja. Tak sampai 6 bulan, kerajaan negeri di bawah Sapi Abdal buat keputusan TYT Sabah boleh berkhidmat lebih 2 penggal. Ialah kualiti untuk menjaga kerajaannya sendiri sebelum jatuh kembali ke Barisan Nasional Sabah. Selain itu, dasar menghadkan kuasa Ketua Menteri ini juga akan memupuk satu budaya politik yang lebih bersih. Ketua Menteri Sabah, adakah Menteri Kewangan ketika berjanji mulut manis dapat kuasa semuanya hilang. Habis satu Sabah kena kencing. Ketua pun ialah dia. Duit bajet pun bawah dia. Semua dia nak sapu. Patutlah Sabah ni 22 bulan. Tiada hala tuju. Kosong. Pembangunan infrastruktur, Pakatan Harapan akan menyediakan 100% bekalan elektrik dan air bersih kepada rakyat Sabah. Cuba tanya tuan punya badan. Kerajaan PKR dan Warisan Sabah sentiasa salahkan DN. Kita tidak mahu cerita panjang sebab kerajaan DN dan UMNO sudah 61 tahun tanpa henti memperbaiki infra dan kemudahan untuk rakyat biarpun di dalam hutan. Kenapa tidak menyalahkan mantan Menteri PKLW yang juga Presiden Warisan, Syafi Abdal, dan kini menjadi rakan politiknya? Bukan dia tidak tahu, mantan Menteri itu telah disiasat oleh SPRM kerana disyaki terbabit menyeleweng dana di Kementerian KKLW. Pembinaan dan penyiapan lebuh raya Pen Bonyok
akan menjadi asas kepada pembangunan ekonomi wilayah. Apa dah jadi? Ambil nama atas kerjaan orang lain. Ini merupakan projek BN dan hadiah dari kerjaan BN di mana pada tahun 2015 dilancarkan di Teluk Melano. Kemudian boleh pula memberhentikan projek sementara hanya alasan untuk menjimatkan kos. Pakatan Harapan berjanji untuk menghormati hak tanah adat NCA orang asal dan akan mengetengahkan potensi pembangunan tanah supaya ia dibangunkan dan memberi manfaat kepada masyarakat orang asal. Sejak tahun 2011, Musa Aman di bawah Kerajaan Barisan Nasional sudah melancarkan dan meneruskan hak tanah adat. Sebanyak 100.000 peluang pekerjaan dan gaji yang layak akan disediakan kepada rakyat tempatan. Janji-janji manis itu hanya tinggal janji. Kadar pengangguran kita terus meningkat kepada 5.8%, yaitu antara yang tertinggi di negara. Dahulu kita ada penbon yang patut disiapkan pada tahun 2021 dan ini menjanjikan ribuan peluang pekerjaan dan perniagaan kepada rakyat Sabah. Sebanyak 30.000 unit rumah mampu milik akan dibina bagi menggalakkan pemilikan rumah untuk rakyat Sabah. Sambung pelan kerjaan BN, kerjaan BN bukan beri manifesto tetapi bina terus di Sabah di bawah Perumahan Prima. Membangunkan Sabah sebagai hub Timur Jauh ataupun Far East Hub dengan menjalinkan hubungan serantau yang lebih erat selain daripada menjana potensi pembangunan Sabah dengan negara-negara ASEAN. Langsung tiada kabar berita, kita tunggu dan lihat. Nah, kita tunggu dan lihat. Kita tunggu dan lihat. Kita tunggu dan lihat.